Sungai Sambas ini merupakan nadi kepada masyarakat Sambas ini. Maharaja ini menandakan tingkat keilmuan itu tentang bidang agama itu tinggi. Bandar ini kelihatan biasa, tetapi sejarahnya panjang. Pada abad ke-17, Sambas dikaitkan dengan Sultan Sarawak, Sultan Ibrahim Ali Omar Shah atau Sultan Tengah, putera Sultan Brunei. Daripada zuriatnya lah lahir jalur pemerintahan Kesultanan Sambas apabila puteranya diangkat sebagai Sultan pertama. Pada abad ke-19 pula, Sambas menjadi tempat perlindungan Datu Abdul Ghafur selepas gerakan menentang pentadbiran Brunei di Sarawak dipatahkan oleh James Brooke. Hubungan itu tidak terputus. Hari ini, orang Sarawak dan Sambas masih sering berulang-alik kerana jarak yang dekat dan lebih penting kerana pertalian keluarga yang masih wujud. Dan di tengah-tengah hubungan itu, Sambas terus hidup sebagai sebuah penempatan manusia, tempat orang datang, berdagang, bertemu dan membina kehidupan. Permulaan sebarang tamadun biasanya di penempatan manusia, seperti di Pasar Sambas ini. Pasar Sambas sudah sibuk seawal jam 7 pagi. Ia pusat kabupaten dan dekat pula dengan sempadan Sarawak. Dari sini, perjalanan bersambung ke Pemangkat, Singkawang dan Pontianak, menjadikan Sambas antara persinggahan penting di laluan utara Borneo. Sambas ni kedudukan dia dari sempadan Aruk Biawak tu dalam 1 jam ke 1 jam setengah ke 2 jam lah. Jadi dari Aruk ke Sambas, kemudian kita akan menuju ke Ketapang, Singkawang, terus ke Pontianak. Jadi lokasi Sambas dia sebenarnya adalah strategik. Jadi mereka yang nak pergi ke lokasi-lokasi seterusnya akan berada di sini. Yang ini antara transportasinya bis atau bas. Ada juga bas yang besar sakit di sana tu. Sebelum wujud pengangkutan moden dan jalan raya, tidak terbayang bagaimana sukarnya dahulu untuk bergerak dari satu lokasi ke satu lokasi. Pastinya terpaksa menempuh hutan, berhadapan risiko haiwan buas atau bergerak dalam kegelapan. Perjalanan dari Kuching ke Sambas yang hanya mengambil masa 4 jam pada hari ini mungkin terpaksa ditempuh selama berhari-hari. Tetapi sebenarnya selain laluan darat, mereka mempunyai alternatif lain. Dahulu, sistem pengangkutan sungai mungkin lebih selesa berbanding darat. Ia menghubungkan kawasan perkampungan, pasar dan istana dengan dunia luar. Tu tengok mereka mandi, budak-budak mandi. Sungai Sambas ini merupakan nadi kepada masyarakat Sambas ini.
Dan kalau kita lihat, rumah-rumah dibina di kiri kanan sungai. Dan yang paling penting ada istana di hadapan sana, Istana Sambas. Dan Istana Sambas ini ada sejarahnya yang tersendiri, di mana Sultan Tengah daripada Brunei kemudian telah menjadi sultan di Kuching, Sarawak, dan ada sedikit perselisihan yang menyebabkan Sultan Tengah telah datang ke Sambas ini membawa diri, dan di situlah dibina penempatan baru, dan dia dianggap sebagai pengasas kepada Kesultanan Sambas. Sungai ini saksi zaman, membawa kisah manusia yang datang dan pergi. Di sini kita belajar tentang kehidupan, mengalir tanpa henti, berubah arah apabila perlu, dan hanya berhenti apabila tiba masanya. Cahaya yang hidup di bumi ini, menuntun hati mencari arti. Sememangnya dahulu Sambas ialah sebuah kerajaan pelabuhan sungai. Kedudukan ibu kotanya di muara menghubungkannya dengan laut, sungai, kawasan pertanian dan perlombongan. Corak ini sepadan dengan pengamatan tentang pembentukan negeri-negeri Melayu di Borneo. Ia tertumpu di muara sungai sebagai pusat kuasa, perdagangan dan agama. Hari ini hari Jumaat, jemaah pun mula hadir. Saya nak mengambil wuduk dan kemudian menunaikan solat Jumaat di masjid yang sangat bersejarah ini. Sultan Tengah datang ke Sambas berikutan persoalan pewarisan takhta di Brunei lebih 300 tahun dahulu. Pada zahirnya, ia seperti langkah membawa diri. Tetapi tanpa disedari, baginda sebenarnya sedang mencipta legasi di tempat baru. Melalui keturunan baginda lah lahir jalur pemerintahan Kesultanan Sambas Islam. Dari istana, Islam kemudian semakin tersusun dalam kehidupan masyarakat Sambas hingga menjadi sebahagian daripada wajah Sambas hari ini. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Alhamdulillah di negeri Sambas ini memang dari dulu memang dikatakan berjaya lah dari sisi Islam dalam hal ini, lebih kepada tarbiyahnya itu memang tertata rapi, kemudian dalam hal hal hidup orang dari lahir sampai ke meninggal itu diatur oleh lebay-lebay lah di kampung, dan ini sangat berperan dalam kemajuan Islam dan juga kaum muslimin. Yang menarik di sini adalah ketika pengumpulan dana dalam pembangunan masjid ini, Ibunda Sultan Safieddin II yang bernama Ratu Sabar itu yang turun tangan langsung mengumpulkan derma dari orang-orang, di mana tiap-tiap yang memberi itu dikasih namanya bunga rampai. Ini sebagai tanda cenderamata bagi mereka yang telah memberi derma. Bapa Anhari, Allahyarham Murtaba Muhammad Chan adalah sosok yang dikenali di Sambas. Marga Muhammad Chan sebenarnya adalah petunjuk kepada keturunan Cina Muslim yang berakar sejak abad ke-18. Apabila berlaku gelombang penghijrahan masyarakat Hakka dan Teochew ke wilayah ini, pergaulan, perdagangan dan perkahwinan membuka jalan kepada integrasi budaya. Maka lahirlah generasi dua warisan, Cina dan Melayu, yang terus mewarnai Sambas hingga hari ini. Anhari sendiri adalah lepasan Madrasah Darul Hadis Al-Fuyush, Aden, Yaman. Dia turut mendalami pemikiran ulama Sambas, Maharaja Imam Muhammad Basyuni Imran dalam ilmu falak. Dia bukan sekadar menjaga nama keluarganya, tetapi menyambung tradisi ilmu dan iman yang diwariskan oleh generasi sebelumnya. Muara Ulakan meninggalkan kesan Kesultanan Sambas yang masih terlihat pada seni bena masjid dan istananya. Istana Al-Wazi Kubillah atau Keraton Sambas didirikan di pertemuan Sungai Sambas Kecil, Sungai Subah dan Sungai Teberau, lokasi yang strategik dalam dunia perdagangan silam. Asal kesultanan ini dikaitkan dengan Raden Sulaiman, putera Sultan Tengah. Menurut beberapa rujukan, baginda ditabal sebagai Sultan pertama Kerajaan Sambas Islam pada tahun 1671 dengan gelaran Sultan Muhammad Safieddin I. Bangunan keraton yang ada pada hari ini dibina semula sekitar tahun 1930-an. Di ruang inilah kuasa, adat dan agama pernah tersusun dalam sejarah Sambas. Raja Tengah adik-beradik Sultan Brunei main ke tempat keluarganya di Johor, terdampar di kena angin ribut, terdampar di Sukadana, menikah dengan putri Sukadana Ketapang, dapatlah Raden Sulaiman. Raden Sulaiman mau ziarah ke tempat keluarganya di Sarawak, bolak-balik ketemu kerajaan Ratu Sepudak, Hindu Buddha. Dari itulah dinikahinya putrinya, putri Mas Ayu Bungsu. Jadilah kerajaan Sambas Islam, gelarnya Muhammad Safieddin I. Dalam kebanyakan catatan, Kesultanan Sambas diperintah oleh 15 orang sultan, bermula daripada Sultan Muhammad Safieddin I hingga Sultan Muhammad Mulia Ibrahim Safieddin. Bagaimanapun menurut Dr. Farid, Sultan Tengah terlebih dahulu memerintah Sambas sebelum tampuk pemerintahan diserahkan kepada puteranya Raden Sulaiman. Makamnya terletak tidak jauh dari kompleks keraton. Sultan Tengah merupakan pengasas kepada Kesultanan Sambas. Selepas memerintah beberapa waktu, Sultan Tengah telah kembali ke Kuching
pemerintahan diserahkan kepada Sultan Sulaiman ataupun Sultan Safiyuddin yang pertama ini. Inilah makam baginda. Inilah makamnya. Sultan ke-13 ini pula memerintah lebih setengah abad, paling lama dalam sejarah Kesultanan Sambas. Sultan Muhammad Safiyuddin II dikenang sebagai simbol kestabilan Kesultanan Sambas, khususnya dalam pengukuhan peranan ulama dan tradisi ilmu. Boleh Bapak jelaskan gelar-gelar urutan itu? Kalau gelar ini kan dari Sultan, nanti anaknya kan ada dua, nanti kan laki-laki perempuan. Nanti gelarnya Raden. Raden boleh perempuan, boleh laki. Tapi kalau laki ini identik dengan pangeran, dikuatkan dengan pangeran. Kalau perempuan Raden juga. Kesultanan Sambas Islam lahir daripada pertemuan zuriat Brunei dengan dunia Sungai Kalimantan. Ia meninggalkan legasi yang dibentuk oleh Islam dari istana, masjid hinggalah ulamanya. Agama disusun melalui ibadah dan ilmu. Kuasa politiknya berubah selepas pendudukan Jepun dan lahirnya negara moden Indonesia. Namun, pengaruhnya tidak hilang. Ia hadir pada cara orang Sambas menjaga agama mereka. Dari Bandar Sambas, kami menuju ke makam Maharaja Imam Muhammad Basyuni Imran, agak tersorok di celah kawasan kampung. Dia antara nama besar dalam sejarah Islam Sambas. Sebagai Maharaja Imam, dia memegang jawatan agama tertinggi dalam Kesultanan Sambas, membimbing hukum hakam, pendidikan dan kehidupan beragama masyarakat. Menurut banyak rujukan, Imam Basyuni hidup antara tahun 1885 hingga 1976. Dia dikenang sebagai ulama pembaharu, dipengaruhi pemikiran Muhammad Rashid Ridha di Mesir dan membantu masyarakat menilai adat dan kepercayaan lama. Masyarakat sini kan berkeyakinan bahwa ketika dia lahir itu ada keturunan dari air dan juga air darat. Nah, makanya setiap tahun itu kalau anak ini keturunan misalnya dari air, jadi kan anak ini lahir, kemudian lahir juga itu binatang. Kalau dari darat itu kan binatang yang dari darat. Nah, kalau dari air itu jalu, Buaya. buaya. Jadi setiap tahun itu dilakukan ritual. Kalau tidak dilakukan itu, katanya ini kan anaknya itu Pak itu sakit. Jadi ketika kita percaya maka terjadi hal itu. Betul. Kita kan seperti kita minum obat, kita sakit kan. Kalau tidak minum obat ini, nanti sakit saya. Tapi sebetulnya pemikiran kita yang harus kita jernihkan gitu. Pemikiran yang jernih menilai adat dengan ilmu, menjaga yang baik dan meninggalkan apa yang mengaburkan akidah. Namanya HM Basyuni Imran. H ni Haji. M ni Muhammad. tu biasalah gitu, kalau Muhammad ada Haji HM gitu. Ya, namanya. Jadi yang ni Maharaja ni maksudnya apa? Maharaja ini adalah pemberian penghargaan seperti kita zaman sekarang ini kan ada doktor, ada sarjana, ya kan. Kalau Maharaja
Maharaja ini menandakan tingkat keilmuannya itu tentang bidang agama itu tinggi. Yang menggelarnya itu siapa? Sultan. Oh, ini titel-titel ini diberi oleh Sultan. Dan dikenal oleh masyarakat yang sekeliling pada waktu zaman kerajaan. Oh gitu. Karena dia kan Muhammad Basuni Imran ini kan pintar dalam bidang agama, baik ilmu fikihnya, tasawuf, dan bidang-bidang lainnya itu kan. Kalau sungai mengajar sesuatu, ia mengajar manusia tentang kehidupan. Ada masa kita mengikut alirannya dan ada ketika kita perlu melawan arusnya. Ada persinggahan yang lama dan ada juga yang hanya seketika. Setiap tempat yang disinggahi meninggalkan kesan dan jejak kehadiran kita. Di Sambas, jejak itu kelihatan pada sungai yang menghubungkan manusia, istana yang pernah menyusun kuasa, masjid yang membentuk ibadah dan ulama yang menjaga kefahaman Islam. Dari perjalanan Sultan Tengah hingga pemikiran Basuni Imran, Islam di sini tidak hanya diwarisi, tetapi difahami, diamalkan dan dijaga dengan ilmu. Dalam episod seterusnya, ini membuka mata, ia memanggil dengan cahaya, cahaya yang hidup di bumi ini, menuntun hati, mencari arti. Aku kenalinya dalam sunyi yang terang dan yang tersembunyi, cahaya yang hidup di Borneo, menggamit hati untuk kembali.